masih lagi bersama saya dalam rancangan Sekolah Tu untuk episod yang ke-38. Dan bersama saya hari ini adalah saya punya co-host untuk menjelaskan sedikit sebanyak apa topik kita pada malam ini. Okey. Oh, kita bukan doktor, tapi kalau nak tahu pendapat tu, macam yang apa Dr. Intan dengan Dr. Shu pernah cakap, kalau nak jaga gigi tu kena pakai ubat gigi yang ada fluoride. And kena ada mouthwash and kena makan makanan yang berginzi macam buah, susu. Dengar tak? So long tak pernah dengar perkataan Ginzi. Yes, clear. But I'm not sure about people out there. Kalau diorang tak dengar, diorang kena komen kat bawah. Kalau diorang tak komen, kita sama-sama membisu. Baik, terima kasih boleh atas. Boleh bagi tahu tak clear ke tak? Terima kasih ya Haryati atas kesudian anda. Lepas ni anda turun ke bawah dan contact Mafi sebab Mafi single sekarang. Dia memang kacau orang dia. You guys memang secocok. Dengar tak explanation saya tadi dan okay, dengar explanation awak dan awak boleh sambung sekarang. Bye. Saya nak jemput Dr. Intan. Sorry, pakai baju orang penat-penat tapi kena keluar sekarang ya. So sedih. Jangan lupa contact Mafis. Mafis masih single. Kita teruskan dan korang bersama Dr. Intan. Bye. Okay, saya akan menjemput Dr. Intan. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain okey tak? Kalau okey, pergi ke balkoni sekarang juga. Aku rasa okey kot yang ni. Intan yeah? Tak puas lagi membaham waktu berbuka ya. Nak membaham sekarang juga ya. Baik. Tak, ni okay, adalah contoh-contoh makanan yang tak bergizi. Aku nak tunjuk. Fake of you. By the way, teruskan perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Dr. Intan. Just call me Intan. I don't mind. Hari ni kita nak cerita pasal apa yang diwar-warkan dekat digital magazine Far East, Sekolah Tu. Seven Wonders of Dental Care. Kan? So, yang pertama-tama sekali, ya, ada perkataan yang pertama-tama? Yang pertama sekali yang you kena buat adalah Faiz, mungkin kau tak payah nak macam tu sangat. Okay. Okay. Yang pertama sekali you kena jaga kebersihan gigi dengan menggosok gigi 2 kali sehari sekurang-kurangnya. Ah, salah. Okay, betulkan aku. Correct okay. Me. Okay. Teruskan. Tapi awak kira tak ikut turutan tu lah. Awak nak terus ke gosok gigi ya, doktor? Ke macam mana tu? Nak sembang pasal burus gigi? Apa turutan dia? Pemilihan burus gigi. Tak, yang tu nanti. Yang pertama sekali yang kita kena buat adalah pastikan gosok gigi 2 kali sehari at least. Satu kali selepas bangun tidur. Lagi better selepas sarapan. And then the second one is sebelum you tidur. You makan apa-apa, make sure you gosok gigi dulu, baru you tidur. And then, the second one, okay, itu simple sangat. Okay, the second one adalah pemilihan berus gigi. Okay, berus gigi ni, dekat market, I'm not telling you the best brand ever, yang mana satu, sebab I'm not allowed to. Berus gigi, kalau you tengok dekat dekat pasaraya kan, dekat bila you nak beli tu ada macam-macam jenis. Ada hard, ada medium, ada jenis elektrik, ada yang biasa. Okay, kalau you ada bermodal sikit, bolehlah you beli yang elektrik tu. Okay je. Cumanya kalau you pakai basic elektrik dengan manual, kalau elektrik tu you punya tenaga tu tak banyak lah. You pakai, you letak je ni, dia bergerak-gerak macam tu. Okay, the second one is manual lah. Manual tu yang kita gosok sendiri tu. And then the best among all among berus gigi yang ada tu, you kena pilih yang jenis soft. Okay, soft tu yang paling terbaik lah untuk kita gosok gigi. Kalau kita pilih yang hard tu, lama kelamaan boleh menyebabkan gusi you berdarah dan rosak. Okay? Faiz, ada gambar tak Faiz? Ada. Amboi, dia send kat kita, dia tanya pula ada gambar ke tidak. Sekejap, dia tak attach. Okay. Gambar yang mana satu tu? I want the picture. Ini ke?
Yes, okay. Kejap, make Intan, sure. Saya nak berhenti kat anda sekarang. Intan, berhenti di sini. Baik. Tak, adakah anda akan terus secara detailnya sembang pasal burus gigi ataupun nanti anda cakap dulu yang ubat kumur ke apa semua? Kita go by sequence. Okay, so sekarang nak bincang so pasal... So now we are talking about kita punya burus gigi. Okay, burus gigi ni saya minta tolong banyak-banyak. Dia sebenarnya tak ada fix tau. Tak fix. Okay, berapa kali you kena tukar burus gigi dalam satu tahun. Tapi dia akan stay regularly. Jangan burus gigi you nampak macam gambar dekat atas tu. Tolong please, jangan sampai terbuka dia punya bulu tu, you tak tukar-tukar lagi. This one akan boleh menyebabkan gusi you rosak. So at least twice a year, you kena tukar you punya burus gigi. Tapi let's say lah, dalam masa 2-3 bulan, you punya burus gigi dah bertukar bentuk macam ni, tolong tukar walaupun tak sampai lagi 6 bulan. Okay? And then, burus gigi ni, dari segi penjagaan burus gigi kan, okay, I nak bagi tahu you, ramai orang yang burus gigi ni, dia suka tutup tau, dia punya burus gigi. Boleh bayang tak Faiz? Macam kita dalam, dalam tandas. Bukan-bukan, dalam tandas, kita suka tutup kita punya burus gigi. Ada orang letak dalam container. Betul tak? Ada beberapa orang suka letak dalam container, tertutup burus gigi dia. Jangan buat macam tu eh. Sebabnya kita kena faham, bila kita tutup container, dia boleh menyebabkan penguapan. Okay, penguapan tu dia akan generate bakteria dalam tu. So, kita kena expose. Biarkan bahagian, tak payah tutup lah. Kita punya burus gigi, you just put it in the, macam kalau letak dalam gelas, okay, letak je dalam gelas. Tak payah nak tutup-tutup dia. And then, memang dah kita dah bilas dengan air, tapi takutnya ada lagi yang tertinggal dekat burus gigi tu. And then you tutup dengan container, dia akan menguap. So better you tak payah tutup lah. Just let it expose. Macam Caca cakap tu, dia alamak saya tutup sebab takut ada benda hinggap. Kenapa ada benda hinggap? Mungkin dia that. Takut burus gigi dia jatuh dalam tahi yang tak jirus lagi. I ada dengar juga tau. One of my friend dia kata, kalau kita flush kita punya apa jamban tu kan, actually air flush tu sebenarnya terpercik jauh sebenarnya, tapi sejauh mana research tu kita tak tahulah kan. Hai kakak, simpul lah kakak aku Intan. Ni ya kakak, ya Intan Syazni, ya saya kawan. Kau kenal kan kakak aku kan? Kenal. Hai. Okay, baik, dari segi bentuk burus gigi tu sendiri, apa lagi ciri-ciri lain yang juga membantu dalam melancarkan proses penggosokkan gigi tu? Mungkin dari segi elastik tu ke, macam mana ke yang boleh yang Intan tahu? Tak ada apa-apa pun, sama je Faiz. Kalau kau pakai burus gigi, kalau jenis yang soft tu, dia tak ada beza elastik ke tak elastik. Dia sama je, sebab kau juga yang akan gerakkan supaya menjadi elastik. Okay, kau yang akan gosokkan. Dari segi macam ada bahan-bahan macam ada tempat pemegang jari tu, mungkin ada dibuat daripada getah ke apa. Kan sometimes tu aku ada tengok dia akan ada pertumbuhan bakteria juga macam kulat-pulat. So itu juga kalau kita tak macam contoh kan, macam apa, dia tetap akan berlaku juga benda tu dan kita tetap akan tukar juga bila dah naik tu. That's why kita digalakkan sentiasa tukar, sebab bila dah berkulat macam tu, itu tanda maksudnya memang kena tukar. Betul tak? Aku tak rasa kulat tu akan timbul dalam 2-3 bulan. Kalau kau stay for one, like more than 6 months, kulat tu memang akan ada. Tapi kalau kau selalu tukar, tak sempat pun lah timbul kulat-kulat tu. Betul tak? Dari segi... Cuba kau buat research. Okay, sorry. Bulu dia tu, berus dia tu, ada apa-apa bahan tertentu tak yang yang berbeza, yang mana menjadi pilihan, yang mana lagi bagus? Tak tahulah, sebab kalau kita tengok kat pasaraya dia ada macam-macam jenis kan. Aku tengok sekarang burus gigi ada yang bulu dia tu daripada charcoal lah, daripada green tea lah. It depends sebenarnya, sejauh mana ia berkesan kita tak tahu, sebabnya tak ada fixed research yang mengatakan pakai burus gigi yang ada yang macam ni boleh membantu. Mungkinlah boleh membantu, tapi tidaklah kata macam kena beli yang charcoal, kena beli yang green tea, elok. Tapi
memang dinyatakan memang kalau berus gigi yang jenis soft memang direkomend apa tu direkomendasikan untuk kita pakai. Tu betul. Dan juga untuk berus gigi tu sendiri ada juga kadang-kadang extra dia ada pencuci lidah di belakang kepala dia tu. Right? Ya betul. Yang tu tongue scraper. Aku ada hantar gambar kat kau kan? Okay, ini salah satu yang asing yang tidak melekat. This one tongue scraper. Kita panggil tongue scraper. Ni accessory je lah sebenarnya. Kalau aku biasa pakai berus gigi je. And then apa tu berus lidah macam biasa. Sebab yang ni untuk orang yang ada tongue thrush, maksudnya senang lekat makanan yang ada putih-putih dekat gigi tu kan, dekat lidah tu kan. So macam mungkin dia rasa macam tak susah untuk dia pakai brush gigi, nak pakai tongue scraper ni pun boleh. Sebab tongue scraper ni dia nipis. Kadang-kadang bila kita pakai brush gigi, kita pakai yang brush tu, brush gigi kita kan macam quite besar kan. Jadi kita rasa macam nak muntah. Tapi kalau kita pakai tongue scraper, dia lebih nipis. So macam you tak rasa macam nak muntah sangat lah. Adakah memberus lidah ni kewajipan? Berus lidah wajib. Tapi macam mana kau nak berus tu? Depends lah. Kalau orang setengah nak berus gigi, nak berus lidah dengan berus gigi tu pun okey, tak ada masalah. Nak pakai tongue scraper pun boleh juga. Membantu. Okey. Untuk topik ni kita akan terus nanti ke cara-cara menggosok gigi, tapi sebelum Dr. Intan bagi tahu cara menggosok gigi tu, yang kalau berus gigi elektrik, ada tak apa-apa cons dia untuk berus gigi elektrik? Macam mana? Cons. Costly je lah, mahal. Itu je cons dia. Sebabnya satu tu biasanya kalau aku pernah beli, paling murah 100 kan. Kalau macam depends on jenama lah, kalau jenama yang elok sikit, mahal sikit. Tapi cost dia pada aku mahal je lah. Sebab kalau memang kalau nak katakan sedap yang mana, honestly saya aku suka yang elektrik tu. Ya, tak perlu menggunakan tenaga peluh dan ketiak. By the way, betul yes. Mafis. Info ni sangat berguna. Tanya kepada Dr. Intan. Mafis jarang-jarang join ya. Okay, Dr. Intan, kita teruskan untuk cara-cara menggosok gigi. Boleh untuk Dr. Intan tunjukkan macam mana nak gosok gigi? Aku tak ada model lah, Faiz. Macam mana? Tak ada model. Resign sekarang? Tak ada yang gigi tu. Aduh, tak ada gigi pula. Okay, I can tell you. Okay, kalau you nak gosok gigi, okay, you boleh sertakan, okay, add sekali. Hai, Anna. Siapa ni? Oh, sorry. Lepas tu, okay. Kalau you nak gosok gigi, okay, gosok gigi kan kita gosok macam biasa ni kan. Okay, straight macam ni. Cuma kalau boleh, you tambahkan lagi dengan massage you punya gusi. Okay, you tarik sikit ni, you massage gusi tu. Kalau gigi atas, gusi atas daripada atas ke bawah, slowly, gently. Sebabnya kita kena faham gusi kita ni, atas ni pun akan menaik macam tu. So kita kena lawan arus, kita gosok gigi ke bawah yang atas tu, yang bawah ni kita gosokkan ke atas. Yang untuk elakkan daripada gusi tu, gusi cepat ni lah, cepat inflammation. Yang kata kena sudut 45 darjah tu, and then ya betul lah juga. Tu yes, 45 darjah tu kita boleh rasa. Kita bahan kat sini. Kita boleh rasa bila kita letak brush gigi tu, dia akan berada di antara gusi dan juga gigi. So bila kita gosok tu, gusi tu dia terikut sekali tergosok tau. Hai Emma. Hai guys. Okay, bagaimana pula dengan gigi yang macam geraham ni, kita gosok macam biasa je lah. Sedalam keluar. Ya, sama je. Cumanya dia lebih kepada, okay, bila you gosok, dia ada, you kena faham, bila gigi geraham, dia ada tiga permukaan, betul tak? Satu, dua, tiga kan? Okay, you make sure you kena gosok tiga-tiga tu sekali. Satu sini, yang tengah tu, lepas tu yang sana tu. Then complete tiga permukaan tu, baru betul you gosok gigi. Berapa lama sepatutnya kita nak ambil masa untuk gosok gigi dan gosok lidah ni? Tempoh dia. Alamak. Saya baca macam 2 hingga 3 minit. Biasa, berapa minit? 2 hingga 3 minit. Is it possible macam tu? Cepat sangat bagi aku 2-3 minit tu. Sebab kalau aku gosok gigi, yes. Sebabnya kalau aku gosok gigi, mau ke 5 minit. And then,
Korang tak rasa ke kalau korang gosok gigi tu penat tau? Oh. Kau tak rasa ke macam masa kat sini memang generate untuk korang gosok gigi? So okay, selagi betul. Korang rasa macam tak penat korang gosok gigi tu, tak betul cara dia tu. Okay. Gosok. Lebih 2-3 minit. Okay, kalau you guys ada soalan, berapa boleh tanya. Berapa minit Amar kita gosok gigi paling optimal masa? Bantu. Okay, pembantu sila boleh komen kat bawah. Siapa ada soalan boleh tanya dekat tanda soal button. Nanti hujung sesi kita Intan akan jawab lah, Dr. Intan. By the way, Intan, dari segi dari segi force ataupun tekanan yang kita kenakan, macam mana? Jangan terlalu kuat lah. That's why tadi bros gigi yang kau tunjuk tu, ha, itulah apa tu? Dia punya akibat dia kalau gosok kuat sangat, dia memang akan menyebabkan gigi, bros gigi itu akan terbuka keluar macam tu. So, you need to change a new one. Dan bahagian dalam mulut yang dekat dinding, bahagian dalam mulut dengan lelangit tu, adakah possible untuk bros juga? Bros, yang mana? Yang mana? Kat bahagian mana? Sini. Tak, sini. Dalam ni, dekat isi ni dengan lelangit. Tak. Tak perlu. You just, yang tu rinse je lah. Rinse je, then okay je lah. Tak perlu berus kat sini. So, tak kalau kita ada ulcer ke apa ke, kena gagah buat jugalah berus gigi. Yes, kalau ada ulcer tu, you make sure bila you ada ulcer, you kena cuba untuk gosok gigi. Jangan pakai alasan sebab you ada ulcer, you tak gosok bahagian tu. You kena cuba gosok and then kena usahakanlah untuk selesaikan masalah ulcer tu. Pergi klinik, dapatkan ubat ataupun rinse dengan gargle dengan apa? Air garam. Okay, sebelum kita ke point ubat gigi yang ditanya oleh kita punya penonton tu, saya nak tanya pula, ada tak, sebab kita ada gigi yang berbeza, gigi palsu, gigi crown, gigi yang kita tanam. So apa perbezaan pula untuk gigi-gigi tu dari segi kita nak berus? Sama saja. Contohnya kalau crown, implant ke, you gosok gigi macam biasa. Tak ada masalah pun. Ha, gosok je macam biasa. Lagilah perlu extra jaga sebabnya dia ada possibility untuk terlekat makanan dekat celah-celah crown dia tu. Ha, so you kena betul-betul jaga, kena betul-betul pakai floss untuk untuk bersihkan kawasan tu. Okay, sebelum juga kita pergi ke ubat gigi tu, ini adalah salah satu gambar. Ini apa ya, Dr. Intan? Oh, okay. Ni brush gigi untuk baby. Okay, baby, you need to remember, dia kan selalu minum susu. Okay, so bila susu tu, keladak-keladak susu tu akan terlekat dekat dia punya rahang. Walaupun tak ada gigi lagi, dia akan kena dekat rahang atau kena dekat lidah. So, you need to brush it. Okay, at least. Okay, ni ada sebenarnya dia punya berus gigi khas lah untuk baby. Tapi kalau you kadang-kadang I rasa benda ni terlalu besar untuk masuk dalam mulut baby. So you pakai ni pun tak apa. You punya ibu jari and then you put some gauze ataupun kapas and then you basahkan and then you bersihkan kawasan lidah dan juga rahang baby tu. Okay? At least once daily you kena buat. Sebab nanti keladak-keladak susu tu terlekat. Okay, faham. Okay. Ada apa-apa nak tambah lagi dari segi ubat gigi dan pemberusan gigi sebelum kita ke topik seterusnya? I think there's another picture of berus gigi kan? Ada tak? I show you. Gigi bukan kan? Okay, this one we call it as water flosser. Okay, water flosser ni, ni macam teknologi baru lah. Lebih kurang kan? Hi Zaidul. Dia macam lebih kurang air. Air yang dalam apa kita panggil lah? Tekanan kuat. Tekanan tinggi ya. Yes, tekanan tinggi. So, bila kita push the button, air yang ada tu dia boleh keluarkan plak-plak yang ada. Bukan karang gigi ya, plak. Oh. Bila dah jadi karang gigi, memang kena scaling. But this one tolong you untuk keluarkan plak-plak yang ada. Memang mahal ya. Ni yang ni paling murah air jumpa RM380. Usually orang jual RM500 lebih something like that. Okay, baik. I nampak Nilofa pakai benda ni. Ya, kalau tengok kat sini tak ada dah gambar berus gigi. Kita akan terus ke ubat gigi mungkin. Okay. Dia makan apa tu? Berus gigi tak tu? Tak apa, jap dia kebuk gigi. Okay. Okay, ubat gigi. Okay, ubat gigi.
ramai yang I bukan nak cerita pasal which one is the best toothpaste ever, but I'm here to tell you which one for you to choose. Okay, sekarang kita ni, kita tak tahu apa bahan yang ada dalam buat gigi. Kita kebetulan beli, kita pun macam, oh, jenama Colgate, jenama Dali. Sebab kita dah turun-menurun, okay, beli jenama tu. Jenama apa pun tak kisah, tapi you kena pastikan dia mengandungi Florida. Okay, Florida tu sangat penting lah. Okay, you, ini info untuk kita eh. You kena tahu, dalam Malaysia, ada beberapa negeri sebenarnya air, saluran air tu tak ada dekat kandungan Florida. You tahu tak? Faiz. Kita dekat Malaysia ni. Ya, air paip kita ni sepatutnya ada Florida. Okay. Jadi ada beberapa negeri dekat Malaysia ni sebenarnya tak ada kandungan Florida tu. Jadi, you bayangkan you kumur pun memang dah tak ada kandungan Florida, and then you tak pakai ubat gigi yang mengandungi Florida. So, can't you imagine where can you get the source of fluoride? So, memang you kena cari ubat gigi yang mengandungi Florida. Itu penting. Tak kisahlah you nak beli jenama apa pun, asalkan memang mengandungi Florida. Okay, apa fungsi Florida tu ya, doktor, sampai kena ada tu? Dia, inilah fluoride lah untuk pengukuhan gigi kita, untuk gigi kita lebih kukuh, lebih sihat, macam tu. So, kalau yang kita berlebih, ada setengah orang yang masa kecil-kecil dulu, mungkin dia suka makan ubat gigi kan? Ataupun dia tak cukup fluoride, gigi dia boleh nampak tumpuk-tumpuk putih. Pernah tak nampak orang ada tumpuk-tumpuk putih? Saya tak pernah. Tak pernah tengok eh? I need to answer this lah. Ubat gigi for kids, kalau dia orang tak pandai nak keluarkan balik, dia orang telan je ubat gigi tu, bahaya tak? Tak bahaya. It's okay. Sebenarnya dekat UK, dia orang tak galakkan bila kita suruh gosok gigi kan. Dekat dekat UK dia tak suruh spit balik tau. Sebabnya dia suruh telan je ubat gigi tu. Tapi kandungan yang kita letak dekat ubat gigi, brus gigi tu kena betul lah. Sikit je. Kalau letak dekat brus gigi tu, sikit je kat ujung tu. Okay, so that kita bukanlah macam iklan tu trik panjang macam tu, bukan eh, sikit je kita letak sepatutnya. Lipis okay. Je. Okay, dari segi Florida tu ada tak persentaj tertentu yang sepatutnya? Rasanya tak ada. As long as mengandungi Florida, insyaAllah selamat. Boleh bagi tahu tak apa lagi ingredients lain dalam ubat gigi yang biasa ada secara basicnya, ataupun lagi yang selain yang orang selalu cakap, ada apa bahan-bahan tambahan yang kononnya dapat membantu dalam bagi gigi putih ke bagi yang tu depends lah, yang tu depends. Contohnya ada yang orang letak ekstrak miswak kayu sugi tu kan, lepas tu ada orang letak charcoal sekarang, arang, ada letak green tea. Itu depends on research lah. Memang charcoal, green tea and miswak tu kita tahulah, miswak tu siwak apa yang Rasulullah pakai tu kan, memang boleh membantu menguatkan gigi sebenarnya. Tapi tidaklah kata wajib ada bahan-bahan macam tu then only you buy. Make sure yang paling penting adalah fluoride tu sendiri. Yang lain-lain tu accessory lah, membantu. Yes. Kalau macam ya, okay, thank you doktor. Ada macam saya kalau tengok reality shows orang putih, bila tengok dia orang brus gigi kan, dia tak ada nampak buih pun, tak ada nampak macam putih-putih pun. It's like macam clear water. Macam mana tu? Apa beza dia? Nah, itulah yang aku nak cakap. Dekat UK, dia orang tak galakkan kita rinse tau. Kita kan rinse. Kita kan lepas pada kita brus gigi, kita rinse. Sebenarnya itu sebenarnya atas keselesaan masing-masing lah. Kalau aku, kalau saya sendiri, saya akan letak brus gigi, ubat gigi. And then saya akan bilaskan sikit saya punya brush gigi tu supaya basah sikit kan. Then only kita basuh tu nampaklah buih-buih. Buih-buih itu menandakan kita kena tahu ubat gigi kita tu bersifat deterjen. Deterjen tu maksudnya membersih. Sebab tu dia berbuih. Tapi berbuih ke tak berbuih ke itu tak ada masalah. Kalau you tengok orang-orang putih buat gosok gigi, maksudnya dia tak basahkan dia punya brush gigi lah tu, ataupun dia tak rinse dulu.
Maksudnya dalam keadaan gigi dia yang macam tu, yang kering macam tu, dia straight away gosok. That's why dia tak berbuih. Hai Jan! Hai. Tapi serius, suka tengok tak nampak macam comok tau. Tak nampak macam berlemuah. Dia macam... Ah betul. Ha, betul lah. Tak tak berlemuah. Tapi let's say kalau gosok, kalau mampu lah. Kalau mampu, tak payah rinse. Tapi kalau aku tak mampu. Aku nak rinse juga. Okay. Tapi orang kata rinse tu dalam kadar yang tidaklah kata macam membersih semua. Kita nak dia ada juga. Tertinggal fluoride tu dalam kita punya rongga mulut. So untuk poin yang kau ketiga, faham tak maksud aku Faiz? Bila kita faham. Tu, kau rinse sikit je macam tu. Nak at least ada sikit. And then okay, dalam bab ubat gigi ni, ada tak alternatif lain yang lebih kurang macam ubat gigi tapi it's not ubat gigi? Faham tak? Tak ada. Tak ada. Okay. So you have any idea? Dr. Shu, I don't have any idea at the moment. But maybe I akan invent something. Dah. Okay. Okay, who knows, okay? Yeah, okay. Untuk point ubat gigi, ada apa lagi nak tambah sebelum kita ke next point? Ubat gigi. Tak ada apa-apa lah. Cuma je, tak kisahlah brand apa yang you pakai, yang penting kena ada fluoride. Hai Shu. Hai Shu. Dekat salah satu ubat gigi kan, ada satu yang dekat hujung tu dulu pernah viral, but I'm not sure is this correct or not. Dia ada macam Ya, warna kan? Ha, warna. Apa benda tu? Itulah. Aku tak silap aku. Warna yang ada dekat ubat gigi tu yang paling selamat aku tak macam warna biru kan. And kebanyakan brand yang kita beli tu, brand-brand yang komersial tu memang warna biru. So aku tak lupa, dah lupalah apa explanation dia. Tapi sejauh mana betul ke tak betul tu, I cannot comment on that. Mungkin betul lah kot sebab dia ada kod-kod dia tu yang yang paling tak selamat tu rasanya warna hitam rasanya. Tapi tak ada lah orang jual warna hitam. Okay, ada tak contoh bagi yang telah menyalahgunakan dia punya kandungan something kat dalam tu ingredients yang diketahui umum? Kebanyakannya yang kita perlu risau adalah jenama-jenama yang tak glamour lah. Kalau yang dah glamour, kebiasaannya memang dia dah proper, maksudnya kandungan fluoride yang dia ada tu memang insyaAllah okay. Cuma yang kita risau ni, kalau beli-beli daripada direct selling, bukan saya nak marah direct selling, bukan. Tapi you kena sebab, again saya kena bagi tahu, you kena jadi pengguna yang bijak. Apa sebelum you beli, you kena tengok dulu what is the ingredient. Kalau tak ada fluoride, you jangan fight lah kata gigi, buat gigi tu bagus. Maksudnya buat gigi tu memang tak bagus lah. Sebab tak ada fluoride. Okay? Ada orang tanya. Okay, kalau ada soalan, tanya dekat tanda soal button you guys. Sebab kita akan terus ke point sebelum kita ke soalan sebenarnya. Okay, kalau charcoal okay tak? Charcoal? Perisa charcoal. Charcoal yang macam mana tu saya nak tahu. Charcoal tu yang berbentuk apa? Ubat gigi ke? Ataupun dia berbentuk whitening tu ke? Yang tengah viral kononnya tu? Yang macam mana buat charcoal tu? Saya kena tahu juga. Okay. Saya nak tanya soalan. Yang tu boleh jawab terus tak? Yang mana ingredient kat dalam ubat gigi yang ada charcoal? Okay ke tak? Dan lagi satu, even arang yang, apa beza dengan arang yang orang cakap yang memang kita boleh guna terus putihkan gigi tu? Dia macam ni, bila biasanya yang ada charcoal, you kena tengok lah juga. Memang ada research mengatakan charcoal ni bagus untuk kuatkan gigi, untuk putihkan gigi. Tapi macam mana dia, apa tu? Kalau contohnya yang pasal whitening tu kan, yang orang pakai tu kan, kita tak tahu sejauh mana, macam mana, macam I beritahu you, dengan kita nak buat whitening, dengan cara, berbanding dengan cara yang charcoal tu tadi, dia tak kurang efektif berbanding whitening lah, kalau you memang niat nak putihkan gigi. And then, I ada baca satu artikel ni, dia sebenarnya bermain psikologi juga. You boleh bayang, you letak charcoal, lepas tu gigi you hitam kan, and then you basuh. And then akan nampak putih lah. Sebab mainan psikologi tau. Tadi hitam. Sebenarnya perubahan tu bukanlah terlalu ketara. Tapi sebab dia dah main dengan you punya psikologi, you pun nampak macam putih lah gigi aku. Sebab tadi hitam kan? Main dengan charcoal tadi.
Ubat gigi flavor charcoal, tak ada masalah, boleh pakai. Saya tak kata salah. Boleh pakai yang ada flavor charcoal. Memang dalam research memang dah ada evidence base. Charcoal ni boleh membantu menguatkan gigi dan memutihkan gigi. Tapi sejauh mana bahan letak banyak mana tu, ha, yang tu pula kita kena argue lah. Dari segi, tapi kalau ada ubat gigi ni ada kandungan charcoal, tak ada masalah, boleh pakai. Bahan yang sebenar sebelum jadi arang ataupun kayu sugi yang sebenar? Macam mana? Arang dan kayu sugi yang sebenar? Arang tu saya tak galakkan lah, tapi I mean like arang betul kan? Maksud kau macam tu ke? Arang betul tu? Janganlah pakai macam tu. No. Don't use that. Don't use like that. Tapi kalau kayu sugi tu pakailah, sebab tu adalah sunnah Rasulullah SAW. Dia memang terbukti, memang tak payah evidence base, yang tu memang boleh boleh membersihkan gigi dan membuatkan gigi. Dan saya juga tahu untuk ubat gigi juga dia ada beza untuk gigi sensitif, whitening. So apa berbeza, apa kandungan berbeza yang menyebabkan dia orang diklasifikasikan sebagai perbezaan macam ni? Macam mana? Ubat gigi sensitif dia letak apa yang boleh cover daripada gigi tu sensitif? Whitening dia letak extra apa ke? Yang tu saya tak apa sure, tapi adalah brand yang boleh untuk gigi sensitif kan. Maksudnya adalah bahan dia tu yang dipakai boleh membantu untuk mengurangkan kesan gigi sensitif. Sensodyne lah kan. Sensodyne tu. Saya percaya mesti akan ada bahan yang dia letak tu ni. Tapi I'm so sorry, saya tak boleh jawab soalan awak tu, Pak. Nanti saya buat research sikit then I will tell you, Pak. Nakal, kamu semakin nakal tau. Tak akan sesembur. Baik, ada lagi untuk sembang pasal ubat gigi? Tak ada kan? Tak ada dah. Okay, poin keempat, penjagaan gigi. Apa benda? Cuba Is, tell me. Okay, ubat kumur. Ubat kumur ni tak ada apa-apa lah yang nak terangkan. Ubat kumur ni kita panggil dia sebagai accessory lah. Okay, you cannot use daily, not really recommended. Boleh pakai daily, tapi once daily boleh lah. Jangan pakai sampai 3 kali satu hari, tak boleh. Kita tak galakkan sebab dia boleh menghakis you punya rongga mulut dan seterusnya akan boleh menyebabkan ulcer. So lama kelamaan tak nak uzubillah boleh menyebabkan cancer. So kita tak nak benda-benda tu terjadi. So make sure you pakai, tak kisahlah brand apa pun, yang penting jangan pakai terlalu kerap. Okay, selalunya maybe apa, mungkin kalau tak nak hari-hari tu boleh pakai seminggu 4 kali saja. Is it okay? Seminggu 4 kali macam tu, okay tak? Ampun, astaghfirullahalazim. Baik, okay, first okay. Dulu soalan, apa fungsi ubat kumur sebenarnya ya? Apa dia? Fungsi ubat kumur. Fungsi. Kita kan berus gigi. Okay, berus gigi especially kat gigi belakang-belakang tu, kita tak tahu betul-betul terkeluar ke tak kita punya pelak-pelak gigi. So, bila kita kumur dengan bantuan ubat kumur ni, sekaligus boleh membantulah terkeluar gigi-gigi yang dental plak yang lain tu. Dia accessory lah, like I told you. Dia accessory untuk membantu lagi membersihkan gigi. Tapi kalau kumur dengan air biasa je? Adalah bahan-bahan yang dalam buat kumur tu yang boleh membantu membasmi kuman gitu. Apa tu? Dalam apa bahan dia? Apa bahan dia? Chlorhexidine. Adalah beberapa bahan, aku tak lupa lah. Tapi Listerine tu aku rasa tak ada chlorhexidine. Tak okay. Kita pecat dia. Turunkan tahta dia. Baik, kita teruskan. ubat kumur tu sendiri ada yang pedas, berangin, something like that. So apa beza pula tu? Mint flavor lah. Kalau yang macam bland, tak ada rasa apa. You tak rasa macam you pakai ubat kumur kan? Kalau as for me, personally I suka yang ada mint tu lah. So lagi satu, dia juga memberi nafas yang segala. Sebab kalau kita bercakap kan, kita akan ada bau. Yes, benar sekali Pak Izzin. Okay, jadi kalau sehari sekali tu memadai jugalah. By the way, kan saya ada dengar yang mana, tak tahu betul ke tidak, meaning that dalam ubat kumur tu sendiri ada kandungan alkohol. Is it? That's why lah kita tak galakkan pakai pakai daily tu sebenarnya. Kalau kalau macam certain research dia kata macam
better pakai 3-4 kali seminggu je ubat kumur ni. Oh, sebabnya tak nak expose tu ni lah, tak nak bagi expose tu penyakit-penyakit tu, environment alcohol tu terhadap rongga mulut. Betul tu, co-host kita Yat, bagus. You need to reduce to mana one Yat? Time. Dia pakai 3 kali sehari tu. Pukul dia sikit. Oh ya ke? Pakai 3 kali sehari. Ha, tak, tak payahlah 3 kali sehari. Tak boleh, tak boleh. Tak bagus. Okay, saya rasa tak ada apa-apa dah. Kita teruskan ke poin yang kelima, iaitu floss gigi. Apa? Apa? Floss. Ya, tak dengar. Ah, yes, floss gigi. Okay, floss gigi ni ada macam-macam jenis. Ada yang pakai handle, ada yang jenis benang. Tunjuk sikit yang ni yang ada handle. Okay, another one yang yang satu lagi Faiz. Oh, this one sebenarnya you kena letak dekat toothbrush tadi. Oh, ni toothbrush. Ni adalah dia one of the toothbrush, tapi untuk orang yang pakai untuk orang yang gigi dia jarang-jarang. Pakai yang ada masalah gusi pun boleh pakai, and untuk orang yang pakai ortho braces pun boleh pakai brush ni. Memang senang sikit lah sebabnya dia punya tu kecil je boleh masuk untuk bersihkan. Okay, kita ke floss seterusnya. Ini floss berbenang. Okay, yang ni yang bentuk dia tarik macam tu je lah kan. Tapi kalau as for me personally, I tak suka pakai yang ni. I suka yang ada handle tu. Sebab senang kita nak pegang. Kalau yang ni ni, I tak tahu nak tarik ke mana. Tapi mana-mana pun okay. Ikut keselesaan masing-masing. Ada lagi tak jenis yang lain penting benda ni? Rasanya tak ada. Tapi actually ada satu satu jenis floss tu ada jual dekat dekat UK sebenarnya. Tapi I tak tahu macam mana, sebabnya one of my neighbor ni puji sangat floss tu. Dia kata best. Tapi bukannya jenis handle macam ni. Dia kata lagi senang pakai. Tapi I Google-Google tak jumpa. So you prefer this one yang handle ni. Apa yang best dia? Cerita sikit. Sebab I suka sebab ada handle. So I tak payah nak tarik-tarik ke mana kan. Senang je, I letak je. I letak keluar, I letak keluar macam tu. Okay. Tapi bila handle besar ni, ke belakang ni payah juga sebenarnya. Tapi at least boleh lah. Dia ada yang tajam tu boleh cungkil juga kan hujung tu. Ya, tapi jangan cungkil kuat sangat lah, nanti luka you punya gusi. Macam hari tu Dr. Intan sendiri dah ajar macam mana cara dia, macam mana nak pakai gigi, tapi make jangan sure menyentuh gusi. Floss pandai, I like you, okay? Menjauhi gusi, mendekati gigi, okay? Yes, kalau menyentuh gusi berdarah. Ya, yeah, betul. Apa-apa tambahan lagi untuk floss ni? Tak ada apa-apa. Ikutlah brand apa pun yang pakai, at least benda ni kena adalah, membantu untuk keluarkan sisa makanan yang ada. Actually kan, benda yang tu macam benang tu ataupun yang masuk celah tu, dia dibuat pada apa? Dia apa yang membantu mengeluarkan makanan tu? Dia bahan dia bahan apa? Nylon je aku rasa. Tapi dia punya tu at least kuat, kau faham tak? Dia bukan jenis yang benang jahit tu kalau kita letak tercabut dia. Tapi ni benang yang jenis yang tahan. So that bila kau masuk tu dia tidak terpotong. Bila dia masuk tu dia boleh keluarkan balik. Masuk dia keluarkan balik. Ya, okey, faham. Dari segi gambar yang doktor bagi memang dah tak ada dah. Ni pun tadi adalah gambar ubat gigi sebenarnya. Oh, okey, kita alright. Shut up. Kita akan poin yang keenam iaitu poin pemakanan dan gaya hidup. Okey. Tak ada apa-apalah. I rasa benda tu macam very basic lah kan. Tak makan apa-apa. Makan bergigi. Maksudnya makan makanan yang bergizi lah Faiz. And then nowadays kan, kau macam kau boleh macam-macam dugaan, okay? Cheesecake-nya, dessert macam-macam jenisnya. Yang tu kalau kau ikut kan tak bergizi tu. Tapi as for me, okay, sama juga macam budak-budak. Kalau orang kata macam tak boleh makan gula-gula, bagi aku, zaman budak-budak tu lah nak rasa makanan-makanan macam tu. For me, makan je. Tapi make sure you gosok gigi after that. Terima kasih Mafis kerana masih setia. Orang lain sudah lari keluar. By the way, Intan, dari pemakanan tu sendiri ada certain ingredients ataupun unsur-unsur dalam makanan tu yang actually membantu gigi dari segi nak kuatkan gigi ke, nak mengurangkan warna kuning ke apakah?
as kita, macam seperti kita tahu, macam susu, okey lah, bagus lah untuk you punya gigi, kalsium kan. Lepas tu, apa aku nak cakap tadi ya? Oh, kalau siapa-siapa yang suka gula-gula getah, chewing gum tu, okey, kalau you nak suka macam kunyah-kunyah tu, you kena pilih yang ada kandungan xylitol. Perasan tak kalau ada orang jual sekarang bubble gum, dia akan tulis ada kandungan xylitol dalam tu. Okay, which is that one is good lah for your teeth. Tapi tapi you kena cari yang sugar free. Lepas tu ada xylitol tu, bagus lah. Xylitol is good for your teeth. Buat apa? Xylitol tu buat apa? Xylitol tu lah, aku buat research hari tu, lupa lah. Okay. Tapi untuk menguatkan gigi lah, itu kali yang paling keempat, penting. Dia bakal dipecat. Okay. Kita akan, okay, dari segi makanan pula. Okay, macam contoh seperti kita tahu, macam... And paling penting adalah kau kena minum air banyak. Okay, at least 3 liter a day. Aku dah minum sejak. Okay, Nenek. By the way, dari segi minum teh dengan kopi, apa pula? Teh dengan kopi tu lah, like I told you lah, dia boleh boleh menyebabkan gigi kita berubah warna, okay? Kalau boleh, kita kurangkan kopi more than 3 times a day. Itu yang sebenarnya boleh menyebabkan perubahan warna dekat gigi tu. So, habit-habit yang macam tu, you kena cuba kurangkan. Sebabnya kandungan tea, kopi tu, you tahu kan, warnanya tu boleh menyebabkan perubahan warna. Boleh doktor bagi tahu lagi sekali tak jenis perubahan warna tu? Actually, gigi ni ada berapa lapisan dan apa warna-warna dia? Explain lagi sekali. Dulu dah pernah cakap kan? Gigi ni ada 3 lapisan lah, paling basic kan? Okay. Dia ada enamel yang paling luar, dentin, dan juga last sekali adalah saraf kita lah, pulp tu. Okay, so kita punya dentin memang secara azalinya dia warna dia lebih kuning lah. Yang okay. Tengah tu lebih so, kuning, okay? Ya, yeah, betul. So lebih kuning. So bila you makan something like okay, let's say you minum air yang air gas macam tu kan? Okay, it will corrode tau. Dia boleh menyebabkan lapisan enamel tu lama kelamaan dia menipis. Okay, bila dia menipis, you boleh bayang tak enamel tu menipis, akan nampaklah dentin tu. So dentin you tu akan menonjol. Ha, menonjol, so tu yang gigi you akan nampak lebih kuning. Maksudnya, saya mungkin lupa, yang enamel tu asalnya warna apa? Yang menipis tu? Putih. Okay, kiranya kalau kita makan something yang korosif macam gas tu, dia akan kikis. Dia boleh menempel dekat kita punya enamel tu, tu yang boleh berubah warna. Ada certain case, dia bersifat menempel dekat enamel dan berubah warna. Ada certain case, dia boleh korot you punya enamel dan boleh menyebabkan dentin you yang berwarna kuning tu menonjol. Tu yang nampak, gigi pun nampak kuning. Okay, betul kan saya ulang balik. Maksud dia ada yang menempel dekat enamel luar tu menyebabkan jadi warna kuning instead of color putih asal. Ada yang juga dia menempel dan korosif, menghakis enamel putih tu terus nampak dentin kuning kat belakang tu. 100% for you. Ya Allah, betul! Apa aku nak cakap? Lupa lah. Tak apa. Lupa, nanti kita ingat semula. By the way. Lupa. Penjagaan dari segi gaya hidup pula. Merokok. Merokok tu aku tak nak komen lah. Semua orang tahu memang tak bagus kan. So kalau boleh berhenti and slowly berhenti. Secara sebab aku saya dekat sekolah kita doktor gigi memang kena ambil semua, macam kita kena saring kan siapa yang merokok dekat siapa yang merokok, dan kita kena bagi educate lah. So actually I'm the one who is in charge kes-kes orang merokok ni kan. Sebenarnya ramai student yang merokok dekat Malaysia ni, so kita rasa macam sedih sebabnya bayangkan ada beberapa student tu bila saya tanya bila lagi start isap rokok daripada darjah 6, you bayangkan masa tu dah tingkat 4, you rasa boleh ke nak berhenti daripada darjah 6? Ada yang daripada darjah 3 start isap rokok. What? So siapa saya untuk bagi tahu dia untuk berhenti merokok?
sebab saya tak ada hak tu. Saya just bagi, boleh bagi educate, educate je lah, educate. Kok lah dia nak berubah sikit, slowly. Saya tak suruh berhenti terus. At least kurangkan. Boleh, okay, memang boleh. Sebabnya ada seorang student tu, form 4 Faiz, tapi dia berjaya untuk berhenti isap rokok. Sebab dia start isap rokok daripada form 1. Tapi form 4 dia berhenti. Alhamdulillah. Boleh, memang boleh. Berkat kita punya Dr. Intan yang comel otak. Dr. Intan, bagaimana secara ringkas kesan merokok tu, dia dapat apa? Penyakit apa ataupun gigi tu jadi macam mana? Gigi tu tak usah kata lah, kalau daripada apa, boleh melekat dengan pelaknya, campur pula dengan stain rokoknya, lama kelamaan gigi tu boleh membentuk stain lah. Ingat tak gambar yang I tunjuk hari tu, yang calculus lagi, yang tambah stain lagi. And benda tu kalau kita nak cuci tu sangatlah susah. Okay, and then lama kelamaan boleh menyebabkan penyakit gusi lah. Kalau kanser tu, atau saya kata lah, kanser paru-paru kan. Macam-macam. Okay, ada satu info yang I nak bagi tahu you. Ini, this one I specially made a research sebab I kena bagi tahu dekat student, dekat sekolah. You boleh bayangkan tak, hari ni you berhenti isap rokok, another 10 years baru body you free daripada dijangkiti kanser. Bukan dijangkiti, free daripada terkena kanser. Another 10 years, boleh bayang tak kalau hari ni? Kalau hari ni berhenti, another 10 years baru body you free. Kalau you tak start sekarang, 10 tahun akan datang, belum tentu kita hidup lama kan. You kena pastikan, you kena tahu diri you, badan kita ni, semua ni amanah Allah. You kena jaga. So kalau you isap rokok and then you make yourself terdedah kepada kesan untuk terkena kanser, tak boleh lah. Dengar tu ya, adik saya yang tak menonton sekarang. Baik, betul Farhana, kesan merokok pada gigi, calculus, stain, lama-lama boleh jadi penyakit gusi dan kanser. Yes, baik. Betul. Okay, kita akan teruskan ke poin terakhir, iaitu berjumpa doktor gigi. Yes, ni paling basic lah. Yang saya selalu cakap, kalau saya dekat klinik tu, jarang orang datang nak datang klinik gigi tu untuk periksa gigi, okay? Selalu yang datang tu saya nak cabut gigi, gigi saya sakit, gigi saya berlubang, gigi saya ni, gigi saya tu. Ada masalah, baru you datang ke doktor gigi. Then for certain cases, kita tak boleh nak selesaikan. Maksudnya at the end of the case, you kena cabut gigi you. Tak sayang kan gigi tu kalau nak macam dah tak boleh selamat dan kena cabut. Kalau you datang awal ke doktor gigi, at least kita boleh bantu you untuk selesaikan masalah gigi tu. So, you kena datang ke klinik gigi at least twice a year. Tapi kalau paling common lah, kita ada satu hashtag tau. Ingat hari jadi, ingat Dr. Gigi. So at least on your birthday, at least once a year, you need to come to your dentist and check your condition of the teeth. Jawab sat soalan kawan saya ni. Dia macam nak jawapan ni. Dia tanya tentang composite veneer dengan kat mana tu cadangan nak buat. Composite veneer, kenapa nak buat composite veneer? Composite veneer tu, okay, cerita dia macam ni. Okay, composite veneer ni, you bayangkan gigi you, ada beberapa case yang you boleh pakai composite veneer ni. Contohnya, gigi you macam berlubang sikit, lepas tu buat tampalan, lepas tu tak cantik kan? Okay, kita boleh cover dengan composite veneer. Ataupun gigi you ada space, you nak cover dengan composite veneer pun boleh. Okay, veneer ni dia ada macam-macam jenis. Okay, composite veneer tu adalah salah satu contoh dia lah. Okay, composite veneer ni, you bayangkan gigi you, kita akan certain case tak perlu buat apa-apa, kita just tampal dekat gigi you, okay. Ataupun dia akan nipiskan sikit gigi asal you and then kita pun buat dengan Faiz! Dia bertutup dengan veneer composite tadi. Macam itulah. Ada certain case kita nipiskan, ada certain case kita tak nipiskan. Depends. Direct composite. Maiz, kalau direct composite tu maksudnya tampalan biasa yang berwarna putih tu, that one we call it as direct composite.
Lepas tu dia tanya kat mana cadangan tempat nak buat composite veneer tu. Dekat mana? KL ke? Dia duduk kat Johor Bahru sekarang. Johor, I ada kawan yang ada klinik dekat Johor. PM je lah, nanti tanya Faiz. I will tell Faiz. Tak payah. Terus follow Dr. Intan. Yeah, betul. Follow and then DM I. Boleh tanya je. Sebabnya I ada kawan yang ada klinik dekat klinik dekat Johor. Kotlah dia boleh membantu you. InsyaAllah. Ya, Intan juga memerlukan cucu angkat. Baik, kita akan terus ke poin seterusnya yang tadi tu, iaitu poin yang mana kita kena berjumpa doktor gigi at least dua kali setahun ke, and then ataupun hashtag apa? Dekat, hashtag. Cepat hashtag apa? Anda hari jadiku juga. Ingat hari jadi, ingat doktor gigi. I know, right? So kita I'm so yes. Okay, and then okay, so I nak bagi tahu untuk sempena sempena PKP ni kita orang baru dapat macam satu arahan mengatakan siapa-siapa yang nak datang ke klinik kerajaan, you better call dulu untuk buat temu janji. Tak boleh main datang je. So maksudnya kita based on appointment sekarang. You datang, you better telefon dululah. Okay, buat temu janji, it's better daripada you kena sekat dekat luar, tak boleh masuk. Datang jauh-jauh, bila I tanya nak buat apa, nak buat yang maksudnya tak emergency, sebab kita masih lagi menerima kes emergency sahaja. Cuma ada beberapa hari ni, kita dah start buat gigi palsu. Dan juga cek ibu mengandung. Yang tu je kita terima. Yang lain-lain masih kita tak terima lagi. Minta kerjasama semua. Ya, okay. Ada beza tak prosedur ini di klinik kerajaan atau klinik swasta? Prosedur apa? Kalau veneer, maksudnya, kalau you nak expect veneer, tak boleh nak, kita tak boleh buat dekat klinik gigi biasa. Contoh dekat klinik gigi I, tak boleh buat veneer tu. Kita kena refer case tu kepada pakar. Then only boleh you buat veneer tu. Veneer-veneer ni biasanya kes dekat swasta lah kalau you nak cepat. Macam tu. Tapi kalau kes-kesnya. Tak, yang kan sekarang dalam tempoh PKP lagi, PKPB, yang mana kena buat appointment sebelum kita pergi kan. Adakah ini juga sama dekat klinik swasta? Rasanya tak sama. Kalau I tanya Shu, my friend tu, memang daily kalau patient walk in memang diorang terima sajalah. Kalau you guys nak cepat, memang nak buat juga, you kena pergi swasta. Bayar lebih sikit lah. Okay. So nice your background. Oh, thank you so much, nakal kamu ni. Baik, untuk klinik kerajaan kan, dia kena bayar RM1 je kan? Daftar RM1, cabut RM1, tampal RM2 per site. Aduh, RM2 per side. Kalau scaling RM2. Kalau gigi palsu atas bawah 100. Kalau atas sahaja 50. Kalau separuh-separuh, satu gigi RM2. Satu base RM10. Too much information cannot absorb lah. Yes, you better PM je. PM je, dia memerlukan cucu angkat. Okay, apa lagi yang Dr. Intan nak tambah untuk topik penjagaan gigi kita? Tak ada apa-apa. Seperti yang saya bagi tahu tadi, yang tu je lah. Cumanya nak minta tolong sangat-sangat. Kalau boleh jangan terlalu leka lah. Tambah-tambah musim PKP ni. Saya tengok ramai yang datang. Ada my friend Ajan, Siti Ajan ada lagi tak dalam ni? Hari tu dia dapat kes oral thrush. Oral thrush tu maksudnya you punya lidah tu sebab lama tak bergosok, jadi sampai putih macam tu. Then you datang untuk ke emergency untuk you untuk problem lidah you tu lah, padahal bermula dengan you tak gosok lidah, tak jaga kebersihan gigi dan lidah. Ini Pak Is takutnya putih kan? Okay, so, baik. Sebabnya saya rasa ramai boleh musim. Sebab saya rasa ramai di musim PKP ni orang macam sampai lewa sebabnya tak jumpa orang kan. Tak gosok gigi pun tak apa.
Macam biar saya je, dah masuk tak kerja. Boleh lah. Esok yes. Hari pertama tak penat ke? Esok aku kerja Faiz. Aku buat 3 kali seminggu je. Esok kerja tapi tak apa, saya sudi. Baik, dan untuk apa pertanyaan lanjut boleh hubungi DM sendiri Dr. Intan kita, dan kalau ada masa boleh insyaAllah yang termampu saya jawab lagi sekali. Dan kalau korang nak baca juga, Dr. Intan ada menulis untuk saya punya majalah minggu lepas, Suka Letu, yang mana ada juga hari ni ada actually dekat minggu lepas secara ringkasnya. Sebenarnya kita buat revision hari ni Pak Is. Hari ni kita buat revision daripada majalah kau tu. I know right, tapi itulah tak ada orang nak baca. Yes. Okay, itu setakat ni ada apa-apa soalan tak? Tadi ada soalan, kita dah baca beberapa soalan. Ada soalan lagi, saya bagi masa 20 saat sebelum saya tutup soalan. Okay, cepat kira daripada satu. Boleh? Satu. 20, dua. 19, 18, 17, 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 1, slow, 1, slow. Okay, nampaknya tak ada soalan. Kalau ada pun ni my friend. My friend dari yang kat dalam ni, Faiz. Apa? Faiz, my friend nama ni Syak ni, dia ada klinik juga. Boleh PM dia dekat I lupa hari tu dia beritahu. Yang tu private klinik juga. You boleh PM dia kalau nak. Ya, hi guys, Dr. Intan. Apa-apa pun, semua ni akan masuk IGTV dan saya juga screen record masuk Facebook dan juga YouTube. Sesi ajilah kita. Ya, Abang Ayub, tak ada orang baca. Ya, tak sentak pun. Tapi itulah, tak ada orang baca. So, soalan berulang tu tak kita apa, boleh dibaca. Awak tak ada orang baca nanti lama-lama. Adalah. Lama-lama ada keep orang doing baca. It. I like it. Thank yes, you so much. Okay. Minggu ni masih belum siap lagi magazine. Nanti saya akan update ya. Okay, tak ada soalan dah. Kata-kata terakhir daripada Dr. Intan. Okay, jangan lupa jaga gigi, jaga kebersihan gigi. Jangan lupa datang ke doktor gigi, make your routine check up at least once a year. Tukar brus gigi kalau perlu. Makan makanan yang sehat dan selamat berpuasa. Salam Aidilfitri. Kelas. Dah lah. Kau boleh end dah kot. Baiklah, terima kasih kerana sudi lagi sekali. Ini kali ketiga dah Dr. Intan join. Terima kasih Dr. Intan. Mungkin kita akan jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak juga. Lagi. Such an honor. Baik, bye. Bye, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya akan jemput saya punya co-host kembali. Okay. Dr. Intan keluar, semua kawan-kawan dia keluar. Baik. Penyemak je ni. Sekejap je ni. Ya, okay. Ya, co-host kita penyemak. Komen sikit. Komen sikit apa? Oh. Tentang gigi. Okay. Ada benda barulah belajar. Sebenarnya pasal apa mouthwash tu. Actually, I terkejut juga pasal yang cancer. Because I keep. Ya. Yeah. Yes. Macam saya cakap 3 kali sehari. Every day I pakai. So after this memang akan kurang. Kalau Dr. Intan tak cakap tadi memang I keep it. Memang mampus lah kan. Yes, it's a good info. And kenalah jaga gigi. Gigi actually, gigi sangat-sangat penting. Ya. And I've been baik, there when gigi I sakit memang sakit gila. So sekarang dah okay ke gigi tu? Alhamdulillah, okey. Okay. Alhamdulillah. So, untuk menuntut hadiah daripada Dr. Intan, sila DM Dr. Intan, ya. Okey, itu sahaja untuk malam ni. Kita berpasangan orange ni. Esok kita bekerja. Yeah. Kan? Okay, baju esok. Bolehlah. Esok pakai baju belang, masuk pukul 10 pagi, balik pukul 8. Malam tu ada lagi satu last untuk minggu ni. Iaitu tentang skincare rutin yang juga kawan kepada Intan. Iaitu Sis Faz. Okay, itu saja. Thank you Intan yang masih setia. Dan Yati, thank you menjadi co-host saya. Jumpa lagi dalam rancangan Suka Letuk Ajilah Session esok waktu yang sama. Jumpa awak esok juga.
Nakal. Okay, saya akan kenal kat awak dengan Mafis. Bye.